narkotik ya. Sebelah kiri saya Jeffrey daripada Ketua Narkotik Kuala Lumpur. Pada 2 dan 3 hari bulan semalam dan juga ini kita telah melancarkan operasi ya. Beberapa siri operasi ya. Dan kita telah berjaya melumpaskan satu sedikit pirupan dan pengiraan dadah ya. Dengan rampasan keseluruhan adalah 696 kilogram berbagai jenis dadah di Selangor dan juga di Kedah. Dalam operasi yang pertama dilancarkan pada 2 Jun lebih kurang jam 2.30 pagi, Jabatan Sidang Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama Jabatan Sidang Jenayah Narkotik Selangor telah melancarkan serbuan di sekitar negeri Selangor dan telah berjaya menahan satu suspek lelaki Cina berumur dalam kurungan 40 tahun yang dipercayai terlibat dalam aktiviti penyudupan dan pengedaran dadah bagi pasaran antarabangsa dan juga tempatan. Hasil serbuan yang lancarkan, JSJN telah berjaya merampas pelbagai jenis dadah dianggarkan bernilai RM16.4 juta. Dadah-dadah yang dirampas itu terdiri daripada mat, temen syabu itu lebih kurang 400 kilogram, heroin 7.7 kilogram, pil ekstasi 35.3 kilogram. Dan dalam satu lagi operasi yang berasingan yang dilancarkan pada 3 Jun jam lebih kurang 12 pagi, Jabatan Sidang Jenayah Narkotik Bukit Aman dengan kerjasama Jabatan Sidang Jenayah Narkotik Selangor dan juga Kedah telah melancarkan dua serbuan di sekitar negeri Selangor dan juga Kedah. Dan dalam serbuan ini, JSJN telah berjaya menahan seramai 4 suspek berumur lingkungan 25 hingga 39 tahun yang dipercayai terlibat dalam aktiviti penyerupan dan pengedaran dadah bagi pasaran tempatan dan di sekitar Selangor dan Kedah. Pecahan tangkapan adalah 3 lelaki Melayu dan seorang perempuan Melayu. Hasil serbuan yang dilancarkan dalam operasi kedua ini, JSJN telah berjaya merampas sejumlah 248.7 kilogram dadah jenis mat yang dianggarkan bernilai RM8.95 juta. Jumlah keseluruhan rampasan dadah bagi kedua-dua operasi ini adalah untuk mat 653 kilogram, untuk heroin 7.7 kilogram, pil ekstasi 35.3 kilogram. Jadi jumlah keseluruhan dadah yang rampas ini boleh digunakan oleh seramai 3.4 juta orang penagih dadah. Dan kedua-dua sindiket ini dipercayai mula aktif sejak penghujung tahun 2021. Modal operandi yang digunakan oleh sindiket ini adalah menjadikan premis kediaman sebagai tempat menyimpan dadah sebelum diselundup ke negara jiran untuk pasaran antarabangsa dan juga diedarkan untuk pasaran tempatan. Kesemua suspek disiasat di bawah Seksyen 39B dan mereka diriman selama 7 hari. Saringan awal polis mendapati salah seorang suspek positif dadah jenis mat, sementara dua lagi suspek mempunyai rekod lampau di bawah kesalahan dadah. Tindakan juga diambil di bawah Akta Dadah Membahaya Pelucut Hakkan Harta, di mana beberapa kenderaan telah dirampas. Nilai keseluruhan kenderaan tersebut adalah RM360,000. Jadi jumlah keseluruhan rampasan dadah dan sitaan harta adalah RM25.7 juta. Pihak Jabatan Sidang Jenayah Narkotik masih lagi menjalankan siasatan operasi susulan bagi mengesan saki-baki anggota-anggota sindiket yang masih lagi bebas.